tekan ID 5. Okey, kena tekan yang 2 baik. Kemudian letak jari. Okey, long finger. Same finger. Start. Itu tak kisah. Sekarang dia boleh buka. Baik. Sekarang ini untuk set dia punya number, ID number. Satu orang satu ID. Ya, setiap jari. 155, tengok sini sama. 15583 ini saya punya. Okey. Kalau kita tukar dia akan hantar mesej pada saya. Pakai pegang. Okey. You pergi ke Telegram.